Rupa team King Gopal. Your score 6 goals, I beat you. If you score, it's football. Did you drink? So did you drink? Now I'm going to come to defend you. I should move first, how is it? Yeah, it's so bad. The team is not going too well this year. But it's a tough game, it's a derby, so we're going to come out and play well. So, because it's going to be an exciting game for us both. So if it 6 goals, eh? Yeah, I'm sure you're not gonna let you. It's a tough game. It's a derby. I'm gonna be repeating everything he said. It's a tough game. It's a derby, and we try to defeat them by getting 3 points. It's gonna be tough. It's gonna be tough.
pass. Yeah, just a little more. Thank you.
Bang, macam mana bang kemenangan malam ni? Okay, alhamdulillah. First, last game kita balas dendam balik, kita kalah first round tu. So, cuma sayang Ifan Dayu tak dapat lagi 2 gol. Kau tak dapat top scorer. Tapi kita harap Pelemation ni kita boleh pergi jauh lah. Macam mana pula season ni? Kita kemungkinan habis di tangga ketiga kalau Kedah seri ataupun kalah. So, macam mana? So, daripada tahun lepas kita nombor 8 di nombor 3. Peningkatan yang banyak, cuma kita mungkin starting kita tu slow kan. Kalau starting kita cantik, taulah kita nombor 1 dah tu kan. Sebab alhamdulillah nombor 3 tu, nombor 4 pun saja dah okey lah. Apa yang momen korang paling tak boleh lupakan lah? Momen yang tak boleh lupa tu lah, kita makan sampai kenyang tu lah. Kau masa itu? Itu momen paling tak boleh lupa. Kalau macam itu kau paling tak boleh lupa lah. Okay bang, kita lawan KS menang alhamdulillah 3-2, macam mana? Alhamdulillah, kita dapat tempat nombor 3 kan. InsyaAllah, semoga kekal lah. Walaupun besok ada game Felda lawan dengan Kedah kan, kita harap kita kekal tempat nombor 3, insyaAllah. Terbaik ya, malam ni. Memori yang tak boleh lupa sekali lah sepanjang liga jalan ni. Dayuk lah skor hat-trick 2 kali. Memang power lah. Bawa masuk apa setengah musim kan. Memang power lah. Harap FAS beli dia next season. Malam ni macam mana? Malam ni best lah. Sebab kita dapat kalahkan PKNS. Kita repeat yang kalah 4-0 tu, kita menang 3-2. Dulu kita lagi dorang kan. Sekarang kita dorang buat kalahkan korang. Yes. Apa yang kau rasa paling best lah bagi korang dalam Liga Super 2019 ni? Menang dengan KL. Paling best ni. Paling moment best gila sebab first time menang. First menang tu memang best lah. Lah. Rasa macam menang Piala Malaysia. Betul. Good.